Assalamualaikum, salam sejahtera sahabat-sahabat Diecast sekalian. Bersua kita kembali di dalam Nox Channel. Seperti biasa, topik perbincangan kita bersekitar tentang model-model diecast keluaran pelbagai jenama. Untuk hari ini kita nak buat unboxing and model review tentang sebuah lagi diecast keluaran Mini GT box number 124 Nissan Skyline R35 versi Pendem, warna metallic yellow dengan carbon fiber untuk hood. Kali ini kita buat model ducktail pula. Selalu kita buat ada GT wing, so kali ini kita wing dia ni kita ambil yang ducktail punya. So seperti biasa, packaging dia official Nissan license, TSM hologram. Yang ini juga right hand drive. Saya punya koleksi banyak right hand drive. So dia punya Facebook dengan Twitter punya page. So kita tengok macam mana dalam dia. So ini dia punya packaging, ya, seperti biasa. Datang dengan blister dalam kotak supaya tak bergerak. So tu dia Pendem punya tempo, sebelah kiri dan kanan dia punya trademark logo dia, burung pakai crown ni, ya. Okay, sebelah belakang dia sama juga license plate, Pendem license plate. Lepas tu dia tulisan Jepun lah, tak faham lah tulis apa. Okay. Sebelah kiri rim dia ni, rim silver dengan gold, cantik lah, memang cantik. So Mini GT ni kalau untuk GTR dia banyak ni carbon fiber hood. Dia banyak buat white body ya. Saya perasan dia banyak buat white body. Stiker Pendem di cermin. Ducktail dia pun carbon fiber kalau anda boleh nampak. So jelas ducktail carbon fiber. Tayar running well. Pandang belakang sangkut sikit. So exhaust pipe ada 4. Tu belakang dia punya skirting ni besi ni, besi. Cuma yang bawah ni lah. So sebelah bawah biasa je, plain, tak ada apa. Okay. Sebabnya dia punya intercooler, G-ready intercooler. Memang baik casting. Tak pernah menghampakan lah. Mini GT punya casting tak pernah menghampakan. Detailing sebelah dalam dia tu tak seberapa lah kan, taklah sedetail Majorette, tapi overall daripada segi color selection, rim selection, lepas tu stiker dia di color kan, macam ni kan, dia punya intercooler ni nampak jelas. Benda tu yang buat kita tertarik tu kan, tertarik untuk collect. So, okay, untuk hari ini itu saja perkongsian saya. So, seperti biasa, seandainya rakan-rakan viewers dapat manfaat informasi daripada video-video perkongsian saya, jangan lupa untuk subscribe dan like. Dan sekiranya rakan-rakan ada maklumat tambahan yang ingin dikongsikan bersama viewers-viewers yang lain, jangan lupa untuk tinggalkan informasi anda itu di ruangan komen, supaya ya kolektor-kolektor yang lain pun akan dapat manfaat bersamalah, ya. So setakat ini itu sajalah. InsyaAllah berjumpa lagi nanti di lain video. Kita buat review lagi pelbagai-bagai model-model yang lain. Until then, Assalamualaikum. Ciao.